Assalamualaikum dan hai, kembali lagi bersama aku Naim. Kalau sebelum ni kita review Realme 7, kali ni kita ada satu lagi phone daripada Realme 7 series, tapi yang ni agak berbeza, iaitu Realme 7 Pro. Belum kita buka kotak, ini adalah Realme 7 Pro. Kotak dia sama je, warna kuning macam yang sebelum ni. Dan yang kita dapat hari ni adalah color Mirror Blue. Kalau korang nak tahu, dia ada dua color variant. Kalau Realme 7 sebelum ni ada Mist White dengan Mist Blue. Yang ni ada Mirror Blue dengan Mirror White. Dan yang kita dapat kali ni adalah color Mirror Blue. Nak tahu Mirror Blue tu macam mana? Sekejap lagi aku tunjukkan. Dan variant yang kita dapat juga adalah 8GB RAM dengan 128GB storage. So itu saja dekat sini. Dekat sini ada ciri-ciri tapi aku tak nak bagi tahu lagi. Aku akan ceritakan lebih lanjut pas kita buka kotak ni. Okay, macam biasa kosong kat dalam ni. Ada welcome to Realme notes macam biasa. Ada casing juga. Ada dia punya documentation. Dan casing pun sama dengan Realme 7 sebelum ni. Tapi bentuk phone aku tak tahu. Tapi kalau nampak ni nampak macam lagi besar daripada Realme 7 tadi. Tapi tunggu dulu, nanti kita tengok. Dan casing dia lembut. Lucina punya casing. Dan selepas casing, okay, kita ada ini dia phone nya. Nanti kita buka, kita tengok color Mirror Blue dia macam mana. Kita tengok dulu apa yang ada dalam kotak. Ada charging cable dan juga super dark charge. Dan ada dia punya clip untuk SIM card dengan card slot kat dalam ni. So itu saja dalam kotak. Okay, kita dah buka dia punya kotak semua. Kita dah simpan letak tepi. So sekarang yang ada dengan aku hanyalah phone dengan charger. So first kita tengok dia punya warna dulu. Dia punya bentuk, luaran. Okay, inilah dia color Mirror Blue yang aku cakapkan tadi. Color dia agak gelap sikit. Dia nampak similar dengan Realme 7 tapi ada beberapa perbezaan lah. Nanti aku bagi tahu satu-satu. Yang pertama sekali aku perasan bila buka je phone ni adalah kamera dia punya modul dekat belakang ni. Kalau Realme 7 sebelum ni dia memanjang, 4 kamera tu terus ke bawah. Tapi kalau yang ni kalau korang boleh nampak ada 3 kamera dekat sini dan ada satu dekat tepi. Dan dia punya bentuk pun lain. Dia macam lagi compact daripada yang Realme 7 punya. So that's why aku cakap tadi nampak sama dia punya casing tapi dia nampak lagi besar. So dia lagi besar sebab dia ke tepi bukan ke bawah. Tu untuk kamera. Dan untuk tulisan Realme sama dengan Realme 7 sebelum ni. Ada line dekat tepi ni. Kat bawah pula ada audio jack, ada charging port, ada speaker dekat tepi ni. Ada power button dan ada volume rocker. So antara perbezaan yang paling besar dekat luaran ni kalau korang boleh nampak adalah dia punya power button. Okey, kalau Realme 7 sebelum ni, dia punya power button ni berguna untuk dijadikan fingerprint scanner. Tapi kalau untuk Realme 7 Pro ni tidak. Dia gunakan in-display fingerprint scanner. So nanti kita test dia punya in-display fingerprint scanner. Tapi dua perbezaan lah kat luar ni adalah kamera modul dia dengan dia punya power button. Yang lain still aku rasa lebih kurang sama saja. Kedudukan dia punya tulisan apa semua. Dekat depan ni pun ada in-display punya selfie camera. So itu saja untuk luaran. Jom kita buka phone ni, kita tengok apa yang ada dekat dalam. Okay, kita dah tengok luaran dia. So sekarang kita dah masuk part dalam. Dan ini adalah perkara pertama yang menjadikan Realme 7 Pro bila aku buka phone ni dan aku check dia punya specs tadi. Kita mulakan dengan dia punya screen. Kalau Realme 7 sebelum ni terkenal dengan dia punya 90Hz punya refresh rate, tapi Realme 7 Pro ni pula datang dengan Super AMOLED screen. Memang sangat cerah dan biasanya Super AMOLED screen ni digunakan untuk phone flagship. Tapi Realme 7 Pro ni apa yang menjadikan dia pro adalah dia punya Super AMOLED screen. Kalau macam kau boleh tengok dekat sini, dia memang brightness punya lawa. Color dia cantik, cun dan smooth. Untuk Realme 7 Pro ni pula, macam phone-phone yang lain sebelum ni, digunakan in-display punya fingerprint scanner. Okay, so kita try dekat sini. Okay. Selain skrin Super AMOLED, Realme 7 Pro ni juga mempunyai perbezaan daripada segi saiz dengan Realme 7 sebelum ni. Kalau Realme 7 sebelum ni, saiz dia adalah 6.5 inci. Tapi Realme 7 Pro ni dia kecil sikit je. Dia 6.4 inci. Dan dia juga didatangkan dengan resolusi yang sama dengan Realme 7 sebelum ni, which is 2400x1080 punya resolution. Itu sahaja perbezaan yang korang akan nampak daripada sudut skrin antara Realme 7 Pro dengan Realme 7 sebelum ni. Okey, sama juga dengan Realme 7 sebelum ni, Realme 7 Pro yang kita dapat kali ni adalah variant yang paling besar, which is 8GB RAM dengan 128GB storage. Tetapi berbeza dengan Realme 7, Realme 7 Pro ni hanya ada dua variant saja, which is 8GB RAM dan 6GB RAM. Manakala storage dia pula sama, 128GB storage. Dia tak ada storan yang lebih kecil. So dia hanya ada RAM yang lebih kecil, 6GB dengan 8GB RAM.
So berbeza dengan Realme 7 yang sebelum ni ada 3 variant. Untuk Realme 7 Pro ni pula dia didatangkan dengan quad-core Snapdragon 720G. So korang terfikir mesti boleh main game ke tak? Memang boleh main game sebab dia datang dengan Snapdragon 720G. So itu untuk prosesor. Okay, kita dah cerita dia punya specs. So kali ni perbezaan untuk dia punya battery capacity. Kalau Realme 7 sebelum ni 5000 mAh, tapi Realme 7 Pro ni dia kecil sikit je, kurang 500, which is 4500 mAh. Tetapi apa yang menariknya adalah dart charge yang disediakan oleh Realme 7 Pro ni sangat pantas, datang dengan 65 watt dart charge, di mana korang hanya memerlukan masa setengah jam saja untuk charge ke 100%. So basically kalau phone korang dah ada bateri, so korang tolak je masa tu. Berbeza dengan Realme 7 sebelum ni yang menggunakan masa dalam around setengah jam hanya korang boleh charge 50% saja. Untuk Realme, so basically kalau korang jenis yang suka bergerak pantas, jenis yang main game ke, nak charge kejap je, setengah jam dah penuh bateri korang. So tak perlu risau. Okay, kalau tadi kita dah bercerita dia punya performance, spek semua dan bateri, kali ni kita nak masuk ke dalam bahagian kamera pula. Sama juga dengan Realme 7 sebelum ni, dia ada 4 kamera dekat belakang. Tapi susunan dia lain sikit. Main kamera 64 megapiksel dan 8 megapiksel ultra wide angle punya kamera, 2 megapiksel BMW lens dan juga 2 megapiksel macro lens. Dan perbezaan paling besar dekat kamera ni juga adalah in-display selfie kamera ni. Kalau Realme 7 dia hanya 16 megapiksel, tetapi untuk Realme 7 Pro ni pula dia datang dengan 32 megapiksel punya lens. So basically selfie korang akan jadi lagi cantik kalau guna lens ni. Dan dia juga ada function ultra wide. Selain daripada tu juga, kamera untuk Realme 7 Pro ni juga didatangkan dengan pelbagai fungsi yang korang boleh gunakan. Dia ada nightscape, dia ada portrait, auto bokeh, 64mm dan sebagainya. So kalau korang nak access dia punya features tu, bila korang dah pilih nightscape ni, korang just korang boleh pilih banyak-banyak, ada starry mode semua, nightscape. So aku rasa kalau untuk night fotografi memang sesuai dengan kamera ni. So kalau korang jenis suka ambil gambar tak ada masalah. Malam pun still boleh ambil gambar, nak tengok bintang ke, nak tengok langit ke, tak ada masalah. So aku rasa itu saja untuk kamera. Okay, selain fotografi tadi, korang yang selalu gunakan phone untuk record video apa semua, korang tak perlu risau sebab Realme 7 Pro ni sama dengan Realme 7 sebelum ni, which is korang boleh record 4K sehingga 30 frame per second. So basically bukan sekadar fotografi, kalau nak buat video pun boleh pakai phone ni. Dan sebelum aku terlupa, Realme 7 Pro kali ni didatangkan dengan dual stereo speaker dengan teknologi Dolby Atmos. So basically kalau korang jenis yang layan lagu ke, layan movie, nak pakai speakerphone, memang mantap dia punya sound, tak ada masalah. So aku try dia punya volume sampai habis. So kalau kau boleh dengar memang kuat dia punya sound dan clear sebab pakai teknologi Dolby Atmos. So kalau kau jenis yang layan movie dekat phone, layan YouTube ke dengar lagu, tak perlu risau. Memang akan dengar, tak perlu pakai earphone lah lepas ni. Okay, sebelum aku terlupa juga, Realme 7 Pro dan Realme 7 kali ni ada satu persamaan, which is diorang sudah melepasi test yang dipanggil TUV Rheinland Reliability Test. So test ni comprise berpuluh-puluh test untuk test phone ni punya reliability untuk daily usage. So basically aku rasa dia memang untuk test tahan lasak. Dan kalau terscratch sikit ke, terjatuh ke, mungkin aku rasa dia memang selamat, tak perlu risau. Dan sama juga Realme 7 dan Realme 7 Pro ni didatangkan dengan Realme UI based on Android 10. Kalau korang nak tahu lebih lanjut tentang harga, korang boleh check out dekat website official Realme ataupun mana-mana e-commerce site yang jual Realme 7 Pro. So aku rasa itu saja daripada aku hari ini, Naim. Sekian, terima kasih. Jangan lupa like, share dan subscribe YouTube Vocat.